Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Nek Yah. Okey, hari ni Nek Yah nak tunjuk buat apa? Poli ubi Kelantan. Ha. Poli ubi Kelantan. Sebelum tu kita selawat dulu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Okey, ni bahan-bahan dia deh. Ubi lah, ubi kayu. Apa kita perlukan? Ubi kayu ni kita koyok. Kita koyok bersih. Ni, ni. Koyok bersih jadi gini. Jadinya ubi kayu ni masuk angin dah sikit ni, ubi kayu ni. Masuk angin. Kaitan tu bukan dia masuk angin. Sebab kalau dia, kalau sekerat ni mudah masuk angin. Lepas tu kita koyok-koyok, kita parut. Kita parut guna ni lah. Kita parut ni. Lepas tu, kita perlukan nisan. Ni Nek Yah guna 5 karat kecil ni. Nisan, daun pandan, satang, daun pisang. Daun pisang ni Nek Yah lak dah ni. Okay. Daun pisang. Lepas tu apa lagi? Tak ada lah. Garam. Okey, gini. Ubi ni kita parut tu, lepas pada kita parut tu lepas pada kita koyok kita parut. Parut gini ya. Kalau mesin dengan mesin ni boleh juga. Nek Yah pun tak tunjuk banyak lah. Kita parut lah sampai habis ni. Nek Yah ada dah parut dah ni. Itu hok Nek Yah parut tu. Ubi. Lepas tu sebelum tu kita masuk air nisan kita dulu. Guna satang. Bismillahirrahmanirrahim. Satang dah bersih. Itu kita ambil nisan lah bubuk ni. Lepas tu kita buat daun pandan. Daun pandan kita cari-carikan sikit lah. Daun pandan. Jadi kita masuk satang kita ni. Sampai dia hancur dan sampai dia jadi likat lah. Tapi kita ni, sebab kita parut ni, oh dia banyak air kan, dia lembek. Jadi Nek Yah nak tubuh sikit. Bismillah. Nek Yah guna ni. Sebab apa Nek Yah buat gini? Sebab Nek Yah nak suruh turun air ubi tu lah. Air ubi hok rasa mau apa? Ada kat ubi kan, kadang-kadang dia pahit pun ada. Lagi saya ni nak buat video. Nenek buat video. Tu kau tengok.
Kejap saya. Dia jadi kering gini ya. Ubi kan, kalau ya ubi besar dia makan banyak, jadi banyak air. Ya dia kering sikit. Ini ubi kita yang ayah peruh tu kan. Ya ha. Di mai sana, di mai sana. Eh, kau review ni. Ni dah ni dia sudah malu. Di sana, di sana. Di warung ni dicari. Jadi kita masuk air satang kita ni. Oh, ni aku kira. Kita buat garam sikit. Kita buat garam sikit. Jadi kita masuk sampai dia jadi likat. Santan dengan nisam tu. Okey. Sekarang ni yo. Apa ni? Pekat ni kau ni kita nak yang tutup rapi kalau dia pekat. Dia pekat gini eh. Dia pekat gini ha. Pekat-pekat. Lepas tu sekarang nak yang akan bubur dalam ubi ni lah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tengok dulu cair setara mana.
Dia kalau datang tu sikit, benda ni kita jadi kerah. Kerah tak sedap kot tu. Jadi aku tak suka-suka, kita agak-agak gitu je lah sikit je. Dia jadi gini. Setara ni je lah lembek. Okay. Sekarang kita apa? Kita panah kukusan kita. Sekarang proses kukusan ni pulak ni. Bismillahirrahmanirrahim. Tergantulah nak buka suara. Okey, sekarang kukusan kita panah dah ni. Kita kukus ni. Proses nak kukus ni. Oh ni. Bismillahirrahmanirrahim. Kita kukus dalam 20 minit. Tengoklah lepas 20 minit kita tengoklah masuk tak lagi. Dia tergantung atas besar kecilnya kuih kita lah. Kalau kecil tu cepat sikit masuk, kalau besar tu lambat sikit masuk. Okey. Masuk dah ni. Kuih kita ni.
Kita kukus dalam 20 minit. Kanak-kanak tutup api. Panas lagi. Ya. Kita tunggu dia sejuk lah. Panas lagi tak enak tu. Okey. Ni siap dah ni. Poli ubi Kelantan ni. Nama dia ni poli ubi Kelantan. Sebab apa nak yang kata poli ubi Kelantan? Sebab dia berasal dari negeri Kelantan lah. Orang Kelantan, orang tua-tua Kelantan tu ni. Dia buat poli ubi gini lah. Ubi dia, ubi kayu ni. Sinonim lah makanan orang zaman dulu-dulu kala. Orang zaman Jepun. Tahun 1945 dulu. Dia orang makan ubi kayu lah. Dia macam-macam. Berbagai kan lah. Rebuh, capur dengan apa-apa sebab dia tak ada nasi, tak ada benda. Tapi kita zaman moden ni, nak kau tak ingat dah ke ubi kayu. Malah budak-budak tak suka ubi kayu. Anak cucu nak jatuh akal ni. Budak-budak ni tak suka. Gini. Ni dia panas lagi ni. Kalau sejuk dia comel lah. Gitu. Sejuk. Nanti rasa sikit panas sikit. Bismillah. Memang sedap lah. Apa? Budak-budak lah ni kata benda. Sedap gila. Okay. Lain ni pun belah 12 ni tau. Ada belah sebelah ni. Dekat. Pertengah hari ni berapa? Hari ni 16-17. Banyak dah orang jual ubi tepi-tepi jalan dia ni sebab banjir. Nak banjir ni kan orang hujung tahun ni kan malah orang jual ubi. Ni nak ya beli tepi jalan orang jual. Pergalah buat ni. Poli ubi Kelantan ni. Memang sedap lah dimakan. Okey lah. Kita jumpa di lain video. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Bye-bye.